Kita beralih pula kepada peserta kedua daripada Maksa Negeri Sembilan dipersilakan Da'i Luqman bin Muhammad Zaki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa qala allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz Ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim Inna allaha la yughayyiru ma, ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusikum Allah berfirman di dalam surah ar rad pada ayat ke 11 yang bermaksud sesungguhnya Allah tidak akan mengubah nasib sesebuah kaum sehinggalah mereka mengubah nasib mereka sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sahabat-sahabat dai yang akan mempersembahkan syarahan masing-masing. Para juri yang adil lagi bijaksana, apa khabar semua? Alhamdulillah. Ayat yang dibacakan sebentar tadi memberikan suatu titik tolak kepada kita bahawa perlunya ada perubahan yang dilakukan. Perlunya kita menyeru kepada bertanggungjawab mengubah keadaan. Perlunya ada transformasi yang membawa kepada ke arah kebaikan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, ini transformasi madani jiwa merdeka satu topik yang akan kita bicarakan sepanjang petang ini bersama dengan sahabat-sahabat merupakan slogan yang kerap kali diulang kerap kali disebut pada hari ini kerana apa kerana dengan slogan ini membawa kita kepada memikirkan bagaimana mengubah masyarakat kita tetapi tetap dengan kerangka nilai-nilai murni dan membawa kepada jiwa yang merdeka. Ketika membahaskan erti kemerdekaan yang dibawa di dalam jiwa merdeka, ayuh sama-sama kita telusuri apa kata Buya Hamka ketika menafsirkan merdeka itu bagaimana. Kata beliau, merdeka adalah hak kebebasan seseorang dalam mengembangkan potensi diri dalam bebas untuk berbicara, bebas untuk bersuara dan bebas untuk bertindak. Dan ini hak kebebasan ini walaupun diberikan tetapi tidak boleh sehingga melanggar hak kebebasan orang lain kerana jiwa merdeka yang sebenar tidak akan melanggar etika-etika manusiawi. Seterusnya kita perhatikan pada terjemahan daripada Profesor Diraja. Tan Sri Said Muhammad Naqib Al-Atas ketika menerangkan tentang erti kebebasan. Kebebasan yang sebenar di dalam Islam diistilahkan sebagai ikhtiar. Yang berakar daripada kalimah khair. Bebas memilih tetapi bebas memilih yang baik. Bukan semata-mata huriah Kebebasan mutlak, buatlah apa saja. Buatlah ikut suka. Sebab kata pepatah Melayu, ikut rasa binasa, ikut hati. Ikut hati mati, ikut rasa binasa. Maka kebebasan yang sebenarnya adalah tertakluk kepada apa yang dikehendaki oleh ilahi dan juga fitrah insan. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita di negara Malaysia pada hari ini sudah pun memasuki fasa revolusi industri 4.0. Dan juga kita telah menghadapkan tentang teknologi artificial intelligence AI iaitu kecerdasan buatan. Ini merupakan suatu transformasi madani yang diperlukan yang menjadikan tunjang kepada masyarakat kerana masyarakat perlu berubah masyarakat perlu berasimilasi kita tidak boleh elak akan tetapi bagaimana untuk mengekalkan nilai-nilai yang telah digariskan dalam kerangka Rukun Madani yang terdiri daripada kemampanan terdiri daripada kesejahteraan terdiri daripada daya cipta hormat keyakinan dan juga ihsan maka sama-sama kita perhatikan Ini satu fardu kifayah Untuk kita sebagai umat Islam Untuk menguasai teknologi yang ada pada hari ini Lantas Menggembleng segala usaha Untuk mengeluarkan manfaatnya Untuk seluruh umat Sabda Nabi SAW Di dalam sebuah hadis Riwayat Muslim Bagi dia bersabda Ihris ala ma yanfa'uka wastain billah wala ta'jas bersungguh-sungguhlah kepada apa yang memberikan manfaat kepada kamu dan mohonlah pertolongan daripada Allah dan jangan merasa lemah tuan tuan semalam 12 Disember 2024 apa yang berlaku tercatat dalam sejarah negara kita buat kali pertamanya julung-julung kali Malaysia terkehadapan mendahului negara-negara maju yang lain melancarkan pejabat AI kebangsaan National Artificial Intelligence Office NAIO yang telah dilancarkan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menariknya ini adalah satu bukti kesungguhan kita sebagai rakyat Malaysia menggembleng segala tenaga pakar, menggembleng kerjasama daripada penjawat awam dalam memacu ekonomi digital yang akan menjadi masa depan kita. Menurut World Forum Economic lebih 100 juta peluang pekerjaan yang berkaitan dengan ekonomi digital akan dibangunkan menjelang 2025. Ini suatu peluang untuk kita semua. Dan lebih menarik lagi ketika mana dibangunkan digariskan juga kod etika penggunaan AI yang memberikan dasar bagaimana penggunaan AI seharusnya menepati dengan etika madani. Ini satu peluang dakwah dan islah. Peranan kita sebagai umat Islam untuk menggunakan segala teknologi semasa untuk mengembangkan kehebatan dunia Islam. Peranan kita sebagai khalifah di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Peranan kita dalam memakmurkan bumi Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh seperti mana yang dimotivasikan kepada kita dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna yuhibbu ahadakum idha amila ahadukum amalan ayyutqinah sesungguhnya Allah menyukai apabila seseorang itu membuat amalan berusaha bersungguh-sungguh Sebagai penutup mari kita telusuri pada surah Saba ayat ke-15 ketika mana Allah menceritakan kepada kita kehebatan kerajaan Saba yang diperintah oleh Ratu Balkis. Allah saksikan kepada kita diciptakan untuk mereka jannatan an yaminin wa shimal diberikan kemakmuran kebun-kebun dan taman-taman dan di akhir ayat Allah sebutkan pada mereka Baldatun tayyibatun warabbun ghafur Negeri kamu ini Negeri yang baik Dan Tuhan kamu Tuhan yang maha pengampun Syekh Mutawalli Syarawi Ketika menjelaskan ayat ini Menjelaskan bahawa Baldatun tayyibatun Digandingkan dengan warabbun ghafur Membawa erti bahawa Negara yang baik mestilah membawa kepada keampunan dan keredoan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayuh sama-sama kita jadikan negara kita yang tercinta sebagai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur bukan sahaja maju dengan teknologi dan inovasi, bukan sahaja maju dengan kemampanan ekonomi tetapi juga mengangkat nilai-nilai murni serta menolak jiwa daripada dibelenggu, jiwa, belenggu jahiliah. Sekian daripada saya Luqman Muhammad Zaki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.